salam dan salam sejahtera rakan dan sahabat semua di YouTube. Baik, hari ini saya cuma nak kongsi bahangan souvenir ataupun bahangan craft yang saya beli daripada Thailand. Baik, ini kita lihat, ini adalah pengapit makanan yang biasa digunakan oleh kebanyakan masyarakat orang Cina yang banyak menggunakan arat ini untuk mengapit makanan selain daripada menggunakan sudu dan garpu. Baik, ini kalau rakan lihat, ini ialah pengapit yang saya beli. Ini ialah diperbuat daripada batang pokok ibung, memang cukup keras dan sangat tahan. Dia dah dekat sini dan ini merupakan barangan kerap yang banyak didapati di pasar-pasar, terutama di kawasan yang ini ramai pelancong asing. Kita dapat lihat antara beberapa perkara yang ingin kita beli untuk jadikan sebagai simpanan ataupun koleksi di rumah kita semua. Terima kasih dan jumpa lagi.